Assalamualaikum dan salam Sarawak Maju Makmur bersama saya Hafizah Munirah Mahrab. Semarahan Bollywood bakal menjadi pencetus kepada pembangunan sebuah taman awam berskala besar yang dirancang sebagai kawasan hijau utama dan ikon rekreasi baharu negeri ini seumpama Hyde Park di London. Premier Sarawak Datuk Patinggi Tan Sri Dr. Abang Abdul Rahman Zohari Tun Datuk Abang Openg berkata, Jabatan Tanah dan Survei telah mengenal pasti lebih seribu eka tanah atau kira-kira 350 hektar sebagai kawasan hijau yang terletak berhampiran samarahan Bollywood. Menurutnya kawasan Boulevard ini dilengkapi dengan kawasan hijau yang ditanam dengan pokok-pokok serta dilengkapi laluan jogging yang dibangunkan sepenuhnya dalam suasana hijau. Jadi maknanya Boulevard itu hanya muka lima. Bagi mula saja kita mula Boulevard dan ia akan menjadi sebahagian kepada saya sih tahu nama ambillah, lah uh, ambil senang aja lah. Samarahan Park. Kalau kita ada High Park, kita ada Samarahan Park. Yang kita bangunkan untuk masa depan dan ia akan menjadi tarikan kepada keseluruhan kawasan itu. Beliau berkata demikian ketika berucap dalam majlis pecah tanah Samarahan Boulevard di tapak projek tersebut di sini pada Sabtu. Premier Sarawak menambah Kawasan seluas seribu ekar ini ditanam dengan pokok-pokok khususnya pokok jati tempatan Sarawak seperti pokok belian. Ujarnya kawasan ini juga akan diisytiharkan sebagai kawasan hijau yang memberi pelindungan undang-undang di mana tanah berkenaan tidak boleh dibangunkan untuk tujuan komersial atau perumahan tanpa kelulusan Dewan Undangan Negeri DUN. Maka tanah yang boleh ditukar milik dan juga statusnya melainkan dibawa ke do. Jadi kita ada protection di ya. Hadir sama Menteri Pelancongan Industri Kreatif dan Seni Persembahan Sarawak, Datuk Seri Abdul Karim Rahman Hamzah, Setiausaha Kerajaan Sarawak, Datuk Amar Muhammad Abu Bakar Marzuki, Timbalan Speaker Dewan Undangan Negeri Sarawak, Datuk Idris Buang, Timbalan Menteri di Jabatan Premier Sarawak, penyelaras projek untuk Agensi Pembangunan Wilayah DBKU dan Hal Ehwal Islam Datuk Dr. Abdul Rahman Junaidi, Timbalan Menteri Infrastruktur dan Pembangunan Pelabuhan Sarawak Datuk Insenia Adela Riu, Timbalan Menteri Tenaga dan Kelestarian Alam Sekitar Sarawak Datuk Dr. Hazlan Abang Timbalan Menteri Kemajuan Desa dan Wilayah Datuk Rubiah Wang, Ketua-Ketua Jabatan serta tetamu kenamaan lain. Kerajaan Sarawak akan mencari pendekatan terbaik bagi menyalurkan bantuan kepada pelajar di Universiti Awam sebagai sebahagian usaha strategik membangunkan tenaga kerja berkemahiran dan berdaya saing bagi memenuhi keperluan pembangunan negeri. Premier Sarawak Datuk Patinggi Tan Sri Dr. Abang Abdul Rahman Zuhari Tun Datuk Abang Openg berkata, pada peringkat ini kerajaan negeri memberi tumpuan kepada universiti di Sarawak dengan menyediakan pendidikan percuma melalui pelaksanaan skim pendidikan tinggi percuma FTES. Kita naga tidak ni pendapatan kita dan seterusnya mungkin kelak kita cari jalan untuk memberi bantuan kepada anak kita yang belajar di Universiti Awam Kepunyaan Negara Malaysia. Ya, second stage. Katanya ketika berucap dalam majlis pecah tanah samarahan Bollywood di tapak projek tersebut di sini pada Sabtu. Dalam berita itu, Premier Sarawak memberitahu seramarahan akan terus dibangunkan dengan infrastruktur berkelas dunia dalam usaha mengelakkan daripada terjerumus dalam perangkap pendapatan pertengahan middle income trap. Ujarnya, Sarawak perlu menggunakan kekuatan tersendiri dalam ekonomi baru yang berteraskan kepada teknologi jelasnya semarakkan kawasan yang terus membangunkan dengan adanya dua universiti awam pusat jantung Sarawak termasuk pembangunan baru seperti pusat kanser Sarawak pembinaan lapangan terbang baru dan pelabuhan laut dalam di Tanjung Embang. Jadi, ini kakak apakah kesannya kepada masyarakat? Satu, ekonomi akan melonjak. Tentu sekali kita ada industrial area, new port zon nombor dua nya pekerjaan yang gaji besar nombor tiga nya kawasan tu mempunyai apa namanya uh, perkhidmatan termasuklah pak kita yang tadi untuk riana makanya ia baru jadi modern city yang disebut sebagai low carbon city kenapa Kerajaan Sarawak komited memperkukuh pembangunan bidang astronomi dan aeroangkasa angkasa sebagai pendekatan strategik untuk melahirkan generasi yang berilmu tinggi, berfikiran saintifik serta berkeupayaan menghadapi cabaran masa hadapan. Premier Sarawak Datuk Patinggi Tan Sri Dr. Abang Abdul Rahman Zuhari Tun Datuk Abang Openg berkata, ilmu astronomi bukan sekadar disiplin sains, malah mempunyai hubungan yang signifikan dengan kefahaman terhadap peristiwa agung Israq dan Mikraj sekaligus menjadi medium bagi umat Islam mendalami kebesaran ciptaan Allah SWT melalui pendekatan ilmu dan teknologi moden. Mengenai dengan uh program kita nak menubuhkan pusat astronomi dan kerajaan Sarawak dah bersetuju 150 juta dan saya minta diubah-ubah sedikit yang mesti menjadi pusat uh, penyidikan dan memahami mengenai dengan uh, ilmu astronomi dan saya minta bukan saja inisiatif itu daripada Jabatan Mufti Tetapi Jabatan Mufti bekerjasama dengan University College ICAT Dan kita telah menubuhkan fakulti Aerospace di University College ICAT Beliau berkata demikian ketika Majlis Kesyukuran dan Solat Hajat Agensi Islam di Kompleks Islam Sarawak pada Jumaat. Premier Sarawak menambah inisiatif tersebut akan dilaksanakan menerusi kerjasama strategik antara Jabatan Mufti Sarawak dan institusi pengajian tinggi milik Sarawak iaitu College University Icats yang kini menawarkan pengajian dalam bidang berkenaan bagi melahirkan tenaga pakar dalam sains angkasa, teknologi satelit, serta sistem komunikasi. Beliau menjelaskan penguasaan teknologi angkasa kini menjadi antara penentu utama kekuatan negara-negara maju, khususnya dalam aspek keselamatan, sistem komunikasi global, pengurusan serta penyimpanan data selain keupayaan pemerhatian bumi melalui penggunaan teknologi satelit. Jadi kita di Sarawak tu Mau nak mau kita mesti ada anak Islam Yang dapat kita sediakan Dengan ilmu-ilmu yang terkini Cyber space Satellite communication Satellite equipment Launching of satellite Dan membaca apa yang ada Di kawasan space tu Bagi kita nak penetrate space dan kita setidak-tidaknya tahu sama ada kita boleh bersaing dengan negara-negara yang mempunyai ilmu yang terkini. Jadi anak kita mesti kita hantar untuk mendalami ilmu itu. Dalam masa yang sama, Premier Sarawak menegaskan kepentingan penguasaan bahasa Inggeris teknikal bagi memulihkan generasi muda memahami, menguasai serta menterjemah ilmu sains moden kepada aplikasi praktikal dalam dunia sebenar. Sehubungan itu, beliau memaklumkan bahawa Kerajaan Sarawak akan terus memperkukuh pembangunan sekolah antarabangsa di bawah Yayasan Sarawak yang mengintegrasikan silibus Cambridge dengan pengajian Islam termasuk hafazan Al-Quran serta pemahaman tamadun manusia bagi melahirkan pelajar yang seimbang dari segi pembangunan duniawi dan ukrawi. Beliau turut menyentuh perkembangan penyelidikan teknologi tinggi di Sarawak termasuk usaha mereka bentuk chip kecerdasan buatan AI melalui kerjasama saintis tempatan dan pakar antarabangsa sebagai langkah awal ke arah penguasaan teknologi strategik. Hadir sama Menteri Pembangunan Wanita, Kanak-kanak dan Kesejahteraan Komuniti Sarawak Datuk Seri Fatimah Abdullah, Setiausaha Kerajaan Sarawak Datuk Amar Muhammad Abubakar Marzuki, Peguam Besar Sarawak Datuk Seri Safari Ali, Timbalan Menteri di Jabatan di Premier Sarawak Penyelaras Projek untuk Agensi Pembangunan Wilayah Dewan Bandaraya Kuching Utara dan Hal Ehwal Islam Dato' Dr. Abdul Rahman Junaidi, Timbalan Timbalan Menteri yang dipetua Majlis Islam Sarawak Datuk Misnu Taha serta Ketua-ketua Jabatan. Penjawat awam diseru agar terus memperkukuh semangat kerja sepasukan tanpa mengira pangkat, jawatan, kaum atau latar belakang bagi meningkatkan keberkesanan penyampaian perkhidmatan awam kepada rakyat. Setiap Kerajaan Sarawak, Datuk Ammar Muhammad Abu Bakar Marzuki berkata, kerjasama erat antara semua peringkat pegawai dan kakitangan merupakan elemen penting dalam memastikan setiap tugasan dapat dilaksanakan secara tersusun cekap dan berkesan. Katanya ketika mengadakan lawatan kerja ke Pusat Pentadbiran Kerajaan Sarawak bahagian muka pada Jumaat, meminta kerjasama yang telah dibina perlu diteruskan dan diperkasakan bagi menjamin kelancaran pentadbiran serta mencapai matlamat perkhidmatan berorientasikan rakyat. Menurutnya, semangat kerja berpasukan yang kukuh bukan saja mampu mewujudkan persekitaran kerja yang harmoni, malah dapat meningkatkan tahap profesionalisme serta kecekapan perkhidmatan awam secara keseluruhan. Datuk Amar Muhammad Abu Bakar turut merakamkan penghargaan kepada semua penjawat awam yang terus menunjukkan komitmen tinggi dalam melaksanakan amanah termasuk mereka yang sanggup berkhidmat jauh dari keluarga demi tanggungjawab tugas. Dalam hal itu, beliau berharap agar semua pegawai terus memberikan perkhidmatan yang cemerlang, berintegriti dan berkualiti tinggi demi kesejahteraan rakyat dan pembangunan Sarawak. Kerajaan Sarawak merancang pembinaan sebuah pejabat daerah dalat yang baru bagi menyediakan persekitaran kerja yang lebih kondusif serta menyokong kelancaran pentadbiran di daerah berkenaan. Setiausaha Kerajaan Sarawak, Datuk Amar Muhammad Abu Bakar Mazuki berkata, selain pembinaan pejabat daerah, kemudahan sokongan lain turut diberi perhatian termasuk penyediaan kuartas kerajaan untuk penjawat awam. Beliau ketika ditemui semasa mengadakan lawatan rasmi ke bahagian muka di Galeri Warisan Melanau Oya pada Jumaat berkata, tapak pembinaan kuartas kerajaan di Dalat telah dikenal pasti dan hanya menunggu pelaksanaan pembinaan. Dalam perkembangan lain, Datuk Amar Muhammad Abu Bakar turut menyifatkan Galeri Warisan Melanau Oya sebagai sebuah lokasi berpotensi untuk dibangunkan sebagai ikon serta destinasi pelancongan di daerah kecil berkenaan. Menurutnya, beliau telah diberi taklimat berhubung perkembangan serta pengoperasian galeri tersebut dan mendapati ia mempunyai potensi besar untuk menarik kunjungan pelancong. Tambah beliau, perancangan fasa kedua bagi galeri berkenaan telah diluluskan oleh Premier Sarawak, Datuk Patinggi Tan Sri, Dr. Abang Abdul Rahman Zohari, Tun Datuk Abang Openg dan akan ditender dalam masa terdekat Sebelum kerja-kerja pembinaan dimulakan. Seramai 562 pelajar dari sekitar Dewan Undangan Negeri Dun Satok menerima sumbangan barangan keperluan sekolah menerusi program Back to School anjuran Kelab Sukan Komuniti KSK Satok. Sekaligus menjuntik semangat dan motivasi mereka untuk terus cemerlang dalam pelajaran. Timbalan Menteri Utiliti Sarawak Energi dan Petros Datuk Ibrahim Baki berkata, program yang telah dilaksanakan secara konsisten sejak tahun 2014 itu bertujuan membantu meringankan beban keluarga serta memberi galakan awal kepada pelajar sekolah rendah agar lebih bersemangat ke sekolah dan rajin belajar. Dan uh, Rita programnya objektifnya adalah kita untuk memberi sumbanganlah kepada uh, Kanak-kanak dari jah satu hingga dari jah uh, enam dengan niat supaya untuk membantu mereka uh, memberi mereka semangat dan motivasi supaya pergi ke sekolah uh, suka pergi ke sekolah dan rajin belajar dan juga sekaligus membantu uh, apa nama keluarga mereka seperti uh, sebanyak uh, membantu meringankan beban mereka. Beliau berkata demikian ketika ditemui media pada program penyerahan sumbangan barangan keperluan pelajar sekolah kawasan Dun Satok yang berlangsung di perkerangan Masjid Darul Aqsa, Kampung Segedup pada Sabtu. Menurut Dato Ibrahim, sejak pelaksanaannya, program tersebut telah memberi impak positif apabila terdapat pelajar yang berjaya mencapai kecemerlangan akademik, sekaligus membuktikan kepentingan sokongan berterusan terhadap pendidikan anak-anak sejak peringkat awal. Tambah beliau, pendidikan merupakan asas penting dalam pembangunan modal insan sejajar dengan dasar kerajaan Sarawak yang memberi penekanan kepada bidang strategik seperti sains, teknologi, kejuruteraan dan matematik STEM. Dalam program kali ini, sumbangan berupa beg sekolah dan peralatan alat tulis diagihkan kepada pelajar dari enam buah sekolah dan kawasan iaitu Sekolah Kebangsaan SK Merpati Jepang, SK Combine, Sekolah Jenis Kebangsaan SJK Chung Hua No. 4 Kuching, SK Rakyat, Kampung Segedup dan Kampung Sungai Mau. Seramai 140 golongan asnaf di kawasan Jemoreng menerima sumbangan bakul makanan menerusi program kebajikan anjuran Pusat Hidmat Pati Pesaka Bumi Putra PBB Jemoreng pada Jumaat. Sumbangan tersebut disampaikan oleh Timbalan Menteri di Jabatan Premier Sarawak, Integriti dan Ombudsman merangkap Ahli Dewan Undangan Negeri Adun Cemoreng, Dato Mursyid Diraja Dr. Johan Dajaya. Program berkenaan merupakan inisiatif berterusan Pusat Hidmat Dun Cemoreng dalam membantu meringankan beban golongan kurang berkemampuan, khususnya mereka yang terkesan dengan peningkatan kos sara hidup. Selain mengurangkan tekanan ekonomi isi rumah, Pelaksanaan program ini turut mencerminkan keprihatinan kepimpinan setempat dalam memastikan kebajikan rakyat sentiasa diberi perhatian di samping memperkukuh hubungan antara pemimpin dan masyarakat. Sekian Putin Ukas bersama saya Hafizah Munirah. Sila like, share dan follow semua platform media sosial Ukas termasuk portal Ukas di Sarawak, The Job of dan Ukas Channel di YouTube untuk perkembangan terkini berita dari Sarawak. Mengakhiri beri ukas dengan sorotan Premier Sarawak melakukan Majlis Pecah Tanah Samarahan Bollywood di tapak projek tersebut pada Sabtu. #SaluranInformasiRakyat salam ukas.